balasin yun, alam tante eh. Tira na. Lihat mama bende. Lihat mama bende siung tiye. Ih, kena tanjak na anak kure. Nak mai belok. Mana ke sini kena lekiam tante. Teh lekiam tante. Ih. Ntar pergi sekolah. Ting ting ting. Ting ding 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 ding. Ting ding ding. Mbak? Mbak? Sentuh ya mbak? Kemama Wansha. Kemama Wansha, Shunti. Kemama Wansha. Jadi pun nak Wan, cakap Yusui. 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 Kau lah. Kau beda, beda. Kau lah. Mau jawab. Kau. Yee! Wah, kalau ni kan lau su eh, kan kan lau su cina ni ya. Kak, pelan pelan eh. Ya duduk. Ni ha, cung tri. Ha, yee! Kere, nak bawa bayangan ni. Bayangannya, nak babai dirinya di cermin. Hama. Mami. Mami. Pakai sepia mami. Hah? Cincin lah. Hah? Mau cincin? Mau cincin? Ni cincin lah. Bye bye. Hah? Cincin lah. Ah, 就在这看着，我们就在这看着门上看，我们正在门上看着你进去玩。 好，我们再门上看着，好，你看，把书包放上，书包放在什么地方呀？小宝，你拿一点点点，嗯，这样的拿。你拿这么多，拿多啊？可以呀，你拿，嗯，拿好了，你慢慢放这里。哦，你放这里，这个都好了，你放这里。哎呀，我不放这里，我只拿这，我拿好了，我看，我看拿纸啊，不咋，你不能，你不拿，我就整我一个整你。哎呦，好疼啊！ 这个都疼啊！嗯，我都不要说了，我说，你还到这给他说好不呢？那个这个拿秃头有点难，很软的。这个今天想忙，干嘛？我在外头拾的，我给他拿纸。那里。 Tadi rambutku karok mas teman-teman, karosang. Jadi saya bilang sini ku catokkan kok rambut no. Kuanya tu apa gender sih tu semua tu so tu. Di bawah sisu tu, dia kau kau wajib suci ba. Dia wajib suci, aku kena. Sao nak nak kena, dia hau sih, dia tu tung zhi de. Dia dah tu de de, tu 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 de. Dia nung tu de, dia zhi bai hu nung sao de hau de zhi. Nung sao de, dia gu gu tu tung zhi de. 先干烧的打刀，然后呢，最后呢，我就这样弄，就这样。对对，我给你几点弄好噻，你放心。我给你弄很自然，弄哪里很好些，就没上那个油。
我不跟哪个玩赌，他要是赌鸡，那一拿火的很，拿赌来，拿赌来的话，他都搁这吐啊，吞不住。那我们在这里。我不折磨，折腾更好嘞。感冒了。感冒嘞？嗯。传烧来的。十五岁就拿啊？嗯，哎，不是十五岁，嗯，十三岁。第一，从上来一个传说，我为了是天朝还有那个是，你跟天朝玩这个吗？可以吗？我也是小白领，一点没有，现在一个都传，就跟那种传说传的嘛，他们把成什么样子？就一个人不行吗？你说我这现在怎么拿不出？那是什么地方？没有坑的，是不？这是什么地方？Jemput si anak gadisku. Di sana ada penjual anak selimut bed cover. Harga anunya selimutnya Ipaiwu 200 lebih kalau dirupiahkan. Oh, 你们家长的吧，这个明天来接孩子的时候带着，好然后你家长带着，你早上不用带过来。好。你书包要我背的，下来，真的啊，要不要？拜拜，拜拜，要不要？拜拜，拜拜，老师，拜拜，要不要尿尿？拜拜，老师，拜拜，走，跟老师拜拜，兄弟一个走，拜拜。好的，耶，走。来，妈妈。来，妈妈。妈，你水杯吗？我看的背包看什么？买鞋。买鞋，好，快走。妈妈。哎呀。怎么了？好，我们回家，我们一起走，走。可是你们奶奶背的安好哒？不可以。可是你们，可是你们奶奶，干哪不？可是你们奶奶。Ras motor, ras motor, 走，minggir, minggir, minggir, kanan, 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 minggir。你妈妈看什么呀？妈妈看是谁呀？不看你看看是谁？看小朋友。不要看小朋友，看什么呢？把那些你给妈妈哎，就把给。人大呀！Asuka mobil, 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 mobil. Hmm, habis yang tahu. Ini aku de, buat kau main lah. Oh. Jadi, kamu tahu tak? Berapa orang yang kau suka? Baca. Tapi terkoy. Waalaikumsalam. Anak gede selalu beri salam deh, alhamdulillah. Hamil. Ini anunya si kecil teman-teman
untuk orang tuanya kalau datang dia jemput. Kalau tidak ada ini tidak dikasih keluar anaknya kita, teman-teman. Jadi ini dibawa kalau mau jemput si kecil, kalau pagi hari tidak perlu bawa ini, teman-teman. Jadi tidak perlu lagi menulis nama. Kalau kita jemput anak cukup bawa ini saja. Anaknya kita itu dikasih keluar. Itu mamaku, teman-teman, ada masakan udang. Inilah nikmatnya kalau ada mamer. Tuh.我吃不了，主要是不吃这，不是我吃臭。 Mamerku masak udang, teman-teman, dia kasih daun serai. Dia bawa serai itu hari. Itu dia datang. Enak. Enak masakannya mamer, teman-teman. Nanti konten teh perbaiki hidupmu. Hai Cia, kucilah jumrian. Oke, teman-teman, videonya cukup sampai di sini dulu. Terima kasih sudah mengikuti video kegiatan saya hari ini. Semoga kalian suka dengan terhibur. Dan dukung terus channel ini, teman-teman. Semoga channel ini semakin maju, berkembang, dan semakin sukses. Jadi, sampai jumpa lagi di video selanjutnya, teman-teman. Bye-bye. Bye-bye, nanti dulu, nak. Bye-bye. Say goodbye. Bye-bye. Oh, bye-bye. Bye-bye. 这个妈妈买了，你玩都坏了，没得了。来新的吧。还没新的。